A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah kita bersua kembali dalam tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Dan saya Daiyah Hadari akan temankan anda sehinggalah ke penghujung rancangan nanti dan hari ini kita sangat bertuah kerana hari ini kita akan berbincang, kita akan berdiskusi, kita akan murnikan pagi hujung minggu kita ini untuk membincangkan topik yang sangat hebat kejujuran dan berkat. Alhamdulillah hari ini hari Sabtu 28 April 2018 bersamaan dengan uh, berapa ya Ustaz? Ah uh, 20 12 12 Saban 1439 Hijrah. Baiklah bersama dengan saya kita bersama dengan ustaz yang kalau saya bertemu dengan dia mesti saya akan rasa macam nak kirim je kopok lekor kan. Kita bersama dengan Al-Fadil Ustaz Said Nur Hisham tuan Padang. Assalamualaikum ustaz. Assalamualaikum. Ya, siap ustaz ya. Okey, alhamdulillah. Alhamdulillah. Itulah saya tak berapa sikit ustaz suara serak. Sikit. Kena makan kepok lekor. Oh, ah, itu ubatnya. Baiklah. Insya-Allah ustaz akan perincikan ataupun akan diskusikan bersama dengan kita akan menjawab soalan soalan anda aa, tentang topik kita hari ini, kejujuran dan berkaya Ustaz ya. Okey, baiklah insyaAllah. Kepada anda semua, insyaAllah kalau ada soalan nak diajukan, anda boleh sahaja ajukan soalan kepada aa, Ustaz. Caranya macam mana? Anda boleh hubungi kami di 03-5569-0349 ataupun boleh WhatsApp kami di 014- uh, 71456646 ataupun boleh menggunakan aplikasi Facebook. Pagi-pagi dah buka Facebook tu, boleh saja tanyakan soalan ditanyalah ustaz TV9 main page. Baiklah, kejujuran dan berkat. Silakan ustaz sebagai mukadimahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Makasih pada ya, hadirin ya, dan aa, warga keluarga tanyalah ustaz yang saban hari memulakan kehidupannya di rumah masing-masing dengan majlis ilmu. InsyaAllah, Insya moga-moga mendapat keberkatan daripada Allah SWT. Allah turun rahmat Allah di rumah-rumah, di kedai-kedai kopi, di warung-warung, di office yang mulakan dengan majlis ilmu. Ya, betul. Kejujuran dan keberkatan. Dia sebenarnya kesimpulan dah ni. Kejujuran dia membawa keberkatan. Kejujuran dalam pelbagai aspek kehidupan dan kita nak jadikan asas dulu pada tajuk kita ini ialah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sebelum jadi nabi lagi ya. dia mendapat gelaran gelaran apa? Oh penonton semua tahu. <laughs> Betul? Al-Amin. Apa maksud Al-Amin? Seorang yang sangat amanah, seorang yang sangat jujur, seorang yang sangat-sangat boleh dipercayai. Dan ini bukan diberi gelaran oleh kawan-kawan terdekat sahaja. Bukan oleh ahli keluarga sahaja, tetapi pengiktirafan oleh masyarakat Mekah. Masyarakat Jahiliyah, orang-orang baik orang jahat semua orang di Mekah bila sebut Muhammad oh huwa al amin mereka kenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sejak kecil tak pernah bohong sehingga orang-orang uh, musyrikin Mekah di peringkat awal bila Nabi diperintahkan berdakwah secara terbuka di Terang Mekah terang-terangan Nabi kumpul orang Mekah ramai-ramai Nabi tanya orang Mekah Naik tahu Bukit Sofa. Bukit Sofa dekat tempat kita memulakan Sa'in. Oh, kan? Masa tu tak cantik macam sekarang. Lah. Jadi bila Nabi naik atas Bukit Sofa, Nabi kumpul orang Mekah ramai-ramai. Nabi tanya, test market dulu. Uh -uh. Test market. Nabi tanya, wahai orang Mekah, kalau aku beritahu di belakang bukit ini ada sekumpulan tentera yang sedang bersiap pagi besok nak serang Mekah. Percaya tak? serentak tak menjawab majarrabna kadiban wahai muhammad kami tak pernah tahu kamu pernah berbohong maknanya kamu tak pernah bohong sekarang umur kamu dah 40 tahun aku kenal kamu sejak awal tak pernah bohong kalau kamu kata ada tentera ya. confirm ada kalau kata ada serang besok confirm serang besok barulah nabi cerita tentang Islam tapi cerita tentang Islam ada yang percaya ada yang tak percaya begitulah yang dilalui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka kita moga-moga kita dalam kehidupan ada suami, ada peniaga, ya. ada jiran, ada yang bekerja di pejabat, di pelbagai uh, ruang lingkup kehidupan, ya. status di mana-mana kita berada, kejujuran itu sangat-sangat penting dan kita berniat kesungguhan kita untuk mencontohi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu cerita ha. seminit. Ada seorang anak muda ya. dia pergi interview Interview kerjalah. Ya. Jadi dia siap dengan CJ, pengalaman semua dia bawa. Bila pergi interview, dia dah siap nak jawab ni. Ya, kait dengan bidang ya, dia. Ya, Duduk je. Yang tukang interview tu tanya soalan pertama. Awak ni sehari semalam solat cukup tak lima waktu? ...ketika interview tu, Interview, soalan pertama. Oh. Tanya solat lima waktu cukup ke tidak? Yeah. Allah dia kata, aku duk jeng-jeng. <laughs> dia dah bersiap ke ni. Tiba-tiba tanya semayang lima waktu cukup ke tidak? Dia kata, saya semayang tuan. Tapi ada juga yang terlepas. Subhanallah. Rizaknya, dia diterima bekerja di tempat itu. Dia kata, tuan saya... Tuan tanya semayang tadi saya cerita dah. Saya semayang ada kala juga ter tertinggal. Kenapa terima juga saya bekerja? Bosnya kata, kerana kejujuranmu. Jawab. Dia jawab dengan jujur. Dan subhanallah, sejak dia bermula kerja di situ, dia dah tak tinggal dah semayang dia. Lengkap lima waktu sehari. Kejujuran membawa keberkatan. Baik. Dia jujur. Ya. Berkat jadi tak tinggal semayang. Eh, tapi jangan pula kat luar sana. Okey, okeylah tak semayang pun nanti interview kita mengaku kerja. lah. <laughs> bukan, bukan, nak, bukan nak cerita okey tinggal Baik. semayang. Tapi nak cerita bagusnya jujur tadi. Kejujuran ya. itu sendiri. Dan insyaAllah kalau dah jujur, mudah dibentuk jiwanya Ustaz. InsyaAllah. Ya? Okey. Insya baiklah Ustaz. Kita bertuah sebab ada soalan tadi Ustaz. Ha. Bila Ustaz Sainul Hisham, je mesti ada soalan yang banyak ni. Okey daripada Siti Nur Bayah. Okey katanya adakah kejujuran itu berkaitan dengan bercakap benar? Kerana jika apabila seseorang itu berbohong tentang sesuatu perkara yang ditanya akan dilabel tidak jujur kemudian yang kedua, apakah keberkatan itu bermula dengan kata-kata yang jujur dalam diri seseorang, Ustaz? Ya. Ha, silakan, Ustaz. Ya, memang kalau soalan ini berkait dengan bercakap benar, ha, kejujuran. Kita duduk dalam bulan Syakban ini, baru-baru ini, banyak program berkenaan dengan Israq Mekrash. Ya, Ustaz. Israq Mekrash, -hmm pada zaman kapal terbang pun tak ada, jet roket pun tak ada. Pada zaman itu tiba-tiba ya. Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi ke Masjidil Aqsa di Palestin, naik ke langit, turun balik ke Mekah dalam satu malam. So, bila perkara ini nak diberitahu pada masyarakat, ah macam mana nak cerita? Ha -ha mana nak cerita orang tak boleh nak terima ni tak logik zaman tu dari Mekah ke Masjidil Aqsa perjalanan biasa pergi sebulan balik sebulan Allah ha dan bila uh, Abu Jahal tanya Abu Jahal ni musuh Islam dia tak suka pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia tunggu poin je nak memburukkan nabi dia tunggu masa je nak cari perkara yang menyebabkan orang tolak Islam jadi, bila Nabi beritahu Abu Jahal, aku pergi majlis akhsanat ke lain. Oh, ya ke? Nanti aku panggil orang, kau ceritalah kat dia ya, orang. Ya. Abu Jahal merasakan bahawa, bila Rasulullah sebut perkara itu, orang akan lagi marah. Mm -mm. Orang tak terima Islam ini. Mm -mm. Tetapi, atas dasar kejujuran, dan memang salah satu daripada empat sifat wajib bagi Nabi Muhammad SAW, al-amanah. Al mm -mm. Dan juga, tabligh. Dia mesti jujur untuk menyampaikan perkara itu. Mm -mm. Walaupun orang marah, walaupun tak logik, bagi Abu Jahal, ini peluang. Backfire pada Muhammad nanti. Yeah. Kita kumpul orang, nak cerita Muhammad. Dan kejujuran, Nabi membawa risalah Islam... ...bagi dia bercakap benar. Hmm. Walaupun mungkin orang tak terima. Tak apa, dah kena ini Islam, aku kena beritahu. Hmm. Orang marah, orang tak suka, aku cerita. Ini israt Mikraj berlaku pada malam tadi. Hmm. Uh, Abu Jahal hmm. rasa seronok. nak. Rupanya Allah punya aturan lagi indah, hmm. lagi hebat. Ah, itu mm -mm. rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampaikan walaupun mm -mm. Eh, benda itu benar da orang Arab dia disebut pepatah dia kulil yeah. haqq walau kana murran mm -mm. sebutlah kebenaran walaupun kadang-kadang pahit yeah. ustaz ya okey ustaz kita ada pemanggil Di talian kita kini yeah. okey assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dai Hadari dan Ustaz Nurisam Tuan Padang yang dihormati, lagi dimuliakan serta kru-kru, tanyalah Ustaz yang dirahmati Allah sekalian. Saya Umar bin Abdul Majid daripada Felda Cini Timur, Pekan Pahang. Assalamualaikum Ustaz dan Dai. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya, saya nak tanya Ustaz ya. Biasalah kita dah dengar selalu Ustaz bercakap ya, ditanyalah Ustaz ataupun di mana-mana ceramah, matlamat tak boleh menghalalkan cara Ustaz ya dalam tipu sunat juga tak ada dalam Islam. Persoalan saya ustaz, kadang-kadang kita ni menipu ni tak jujur ni kerana hmm. nak menyelamatkan sesuatu keadaan. Contohnya nak menyambung balik silaturahim yang telah terputus, ustaz dan menyelamatkan kadang-kadang ada untuk menyelamatkan rumah tangga yang sudah hampir runtuh, ustaz. Boleh ke kita bermatalamat macam itu ustaz kerana kita terpaksa berbohong kerana untuk menyelamatkan keadaan itu menyelamatkan rumah tangga dan hmm. apa me menyambung balik silaturahim yang terputus sekian lama ustaz. Ada boleh ke Islam benarkan ke perkara ini ustaz? Aa. Itu je soalan saya ustaz dan dai. Terima kasih banyak ustaz dan dai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Baiklah terima kasih Encik Umar itu dia ustaz. Uh, saya pun macam tu juga daripada Pertahu, per tahu, pernah pernah bohong sunat ke? Dak <laughs> saya wakil Persatuan suami suami dunia nak tanya soalan tu lah ustaz. Macam mana boleh ke kita nak uh, tipu sunat tu ustaz? Isteri-isteri dengar. <laughs> Okey. Nak, nak jawab benar jujur ke nak jawab pusing-pusing? Ha, jadi jujur <laughs> ini. Okey, sila Ustaz. Ini sebenarnya bohong uh, sunat yeah. itu istilah Melayu kita sebab bila sebut sunat uh, uh. kalau buat dapat pahala. Yes. Sebenarnya ada tapi disebut ialah bohong harus. Oh. Ah bohong yang diharuskan. Antaranya Uh, istilah khuda'ah Itu dalam perang yeah. Bila kita berhadapan dengan musuh Kita punya strategi Untuk mengelirukan musuh Itu satu hal mm -hmm. Tapi bohong harus Bagaimana yang ditanya oleh uh, Tuan Haji Omar bin Abdul Aziz tadi Abdul Majid mm -hmm. uh, yeah. Dari sini mm -hmm. tadi Bohong mm -hmm. Itu kita panggil bohong harus oh. Untuk membaiki silaturrahim Untuk yeah. Mungkin ada orang tu bergaduh Dia mm -hmm. nak bina balik Jadi dia nak Uh, elokkan keadaan. Yeah. Contoh Hadori bergaduh dengan Ustaz, <laughs> contoh lain de, tadi de, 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 dengan de, abang kameraman oh, Oh, ya, ya, ha, <laughs> saya pun pergi ke abang kameraman tu, ha. bang. Oi, Hadori tu dia selalunya kalau tanya ustaz, kalau abang kameraman memang dia semangat, bang. Ha, ha, ha. saya tanya kenapa? Dia kata, saya pun tak tahu sebab abang pandai ambil angle, tak nampak perut dia buncit ke oh. apa ke kan. Dia oh. jadi seronok kan. Ya Ustaz. Ya Ustaz. Saya pun pergi pula ke Hadari. Ya Ustaz. Saya pergi ke Hadari. Uh -uh. Abang kameraman tu kalau dia tahu Hadari datang kat studio, uh -uh. dia minta nak bertugas. Uh -huh. Sebab dia kata kalau dia pegang kamera, dia tengok Hadari, dia jadi insaf. Allah <laughs> Allah Allah Perkara tu tak wujud pun. Uh -huh. Tapi saya ni saja pergi tipu, pergi reka-reka cerita. Sebab saya nak supaya hubungan Hadhari dengan dia tadi yang ada masalah sikit ya. jadi elok. Ha, hmm. ah, jadi oh dia ke dia suka ke aku punya. Oh dia suka ke aku. Jadi itu bohong yang harus ya. untuk kita membina silaturahim. Ha. Dan ada kalanya mungkin contoh Umar Abdul Majid tadi lebih khusus lagi oh. <coughs> dalam keluarga, dalam adik-beradik ada perkara mungkin kesilapan yang dia lakukan hmm. sengaja ataupun tidak sengaja yeah. tapi dia nak mengelak silaturahim itu terputus yeah. ataupun dia nak benar balik dia cakap tak berapa betul sikit uh -uh. tapi dengan syarat ha syarat yeah. syarat dia tidak melibatkan hak tak jadi tipu duit orang ya yeah. tak tipu hak ataupun fitnah itu tidak dia jujur kejujurannya di mana? Kejujurannya untuk banner silaturahim Okey itu dia. Tapi teringat pula ustaz bila ustaz sebut macam ni kan, meskipun pandai pembohong kan itu lagu tu. Itulah lain itu, pula jadinya. Aa, jadi kepada anda semua InsyaAllah aa, kita akan perincikan lebih lagi selepas ini dalam tanya jawab ustaz biar tahu jangan keliru. Kita kembali lagi selepas ini. Okay. Alhamdulillah segala persoalan kita ada jawapan dan setiap jawapan itu kini dihuraikan dalam tanya jawab ustaz biar tahu jangan keliru dan kita masih lagi bersama dengan Al Fadhil Ustaz Said Nur Hisham Tuan Padang dan kita bicarakan hari ini kejujuran dan berkat. InsyaAllah mungkin ada banyak soalan yang nak diajukan. Anda boleh sahaja terus ajukan soalan kepada kami 03-5569-0349 ataupun WhatsApp 014-714-5646 ataupun di Facebook Tanyalah Ustaz TV 9 main page yang kita bawakan juga secara langsung di sana. Baiklah Ustaz, kita berbalik kepada topik kita hari inilah. Oh, Ustaz dah semangat dah tu. Ustaz dulu baca-baca siap -baca, Ustaz. Okey, baiklah. Soalan kita ada soalan di WhatsApp ni. Okey, uh, saya sudah penganggur hampir setahun uh, selepas habis belajar. Katanya setiap kali berjumpa dengan kawan-kawan saya, saya akan menyatakan yang saya sudah bekerja kerana malu dengan mereka yang sudah bekerja. Adakah ini juga menjadikan hidup saya tidak berkat? Ya. Uh, kemudian uh, ada soalan lagi kita kombinkan. Ada uh, Assalamualaikum Ustaz dan Da'i. katanya adakah boleh kita berlaku jujur dalam percakapan kita sekiranya kita ingin tutup aib? Ha, sama macam lebih kurang macam tadilah dan menjaga maruah kita. Adakah uh, disebabkan itu kehidupan kita tidak diberkati Allah Subhanahu Wa Taala. Silakan Ustaz. Ya. Yeah. Uh -huh. uh, yang pertama tadi dia dia malu pada kawan-kawan ah. bila -kawan. tanya dah kerja belum, dia cakap dah kerja. Uh -huh. Malulah pada diri sendiri dulu. Uh -huh. Kita malulah pada Allah. Uh -huh. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut Assalamualaikum. al haya min al iman. Mm -mm. Sifat malu adalah sebahagian daripada iman. Bila kita berbohong memang hidup kita tak tenteram. Tak yeah. tenteram, yeah. tak tenteram mm. kan. Yeah. Bila bohong. Bahkan kita menutup peluang-peluang. Ya. Yeah. Mungkin kita bila kita terus terang, jujur, dah kerja belum. Aku dah hantar resume 2 tiga tempat dah tapi tak dapat. Aku dah minta kerja, tak dapat. Kita jujur, mm -mm. mungkin kawan yang bertanya itu ada peluang-peluang di tempat lain. Yeah, yang dia tanya itu sebab dia nak tolong. betul. Ataupun bila kita beritahu kita tak kerja lagi, esok lusa kawan kita tadi, bila dia dapat tahu ada kekosongan di mana-mana tempat, cepat-cepat dia cari kita. Mm -mm. Kita asyik tak jujur dengan diri sendiri, dengan Allah. Rasa nak tipu kawan. Kau kerja apa? Adalah, adalah. <laughs> <laughs> Orang yang bohong ini, sekali dia bohong, dia terpaksa ada sambungan bohong-bohong seterusnya. Hmm. Kau dah kerja? Aku kerja. Eh, dah nak, nak ajak keluar besok ni. Kau, tak boleh lah. Aku kerja. Kau nak pergi mana? Bohong lagi. Ya. Nak pergi ke mana tu? Aku kena, aku, bos aku nak jumpa. Oh, bos kau ajak buat apa? Kena bohong lagi. Ya, sebab tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang yang suka berbohong ni, dia bohong sini, bohong kat Facebook, bohong dalam telefon, bohong dalam WhatsApp, bohong oh. kat kampung, dia akan bohong tu ada dia akan berpanjangan. Sehingga dia ni Rasulullah tertulis pada dirinya kazzab. Dia ni pembohong. Maksudnya macam mana? Bukan tertulis nampak tulisan. Orang tahu dah tengok dia ni, dia. Enggak tak apa percaya jangan. Muka ni kalau berjanji jangan haraplah banyak kali dah dia berjanji dengan aku tak boleh percaya muka ni orang yang suka berbohong ya lama kelamaan dah noted ataupun ter, tercatit pada dirinya pada adik kita tadi yang dah grad kawan-kawan tanya tak ada kerja ke cakap yeah. je terang-terang tu terang bukan tak ya, kita tahu. malu bukan pusat masa reunion tu ramai pula yang tanya soalan masa tu iyalah oh, oh. tengok pula orang lain bawa telefon oh, mahal no, no, semua no, no, no. kan kita pun mahal juga tak ada kredit iyalah <laughs> oh. masuk ke restoran cari wifi password kejarlah <laughs> okay, jujurlah, jujurlah hmm. dengan diri dengan yeah. jujurlah dengan Allah hmm. yeah. biarlah kita malu pada diri sendiri dulu saya yeah, be yourself hmm. kun anta Oh, oh dia Baiklah, kita ada soalan <laughs> ini. Nampaknya kita ada pemanggil di talian kita kini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Ustaz dan Da'i serta kru-kru tanyalah Ustaz di Bismillah saya Haji Tukinon, hey, Haji Muhammad Salih pada sekolah Johor Ustaz ya. Ya, Alhamdulillah. Uh, Apa khabar Ustaz? Baik ya. Alhamdulillah. Ya, Malam saya pagi ini Ustaz, saya nak tanya. Ada seseorang tu Ha, kerja baik semua baik dan pendapatan pun baiklah hmm. tapi nampak kehidupannya kurang ceria lah kalau kabut. Semua tak cukup ini tak cukup dan tak tenang adakah dalam hidup dia tu, tu tak ada keberkatan ke apa ustaz jadi nak minta sikit penjelasan daripada ustaz pagi ni eh itu aja soalan baik. saya pagi ni terima oh, kasih assalamualaikum Waalaikumsalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh itulah ada orang tu banyak job macam uh, ustaz Zainul Hisham tapi edahlah eh, ha. ustaz saya tempat lainlah ha. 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 tapi itulah dia, dia hidupnya tak tak tenang ustaz macam mana tu ustaz Di, kita tak boleh terus <laughs> kata tak berkat Oh, kita tak boleh terus oh, tak kata. Boleh label lah. Maknanya uh -huh. bila Tuan Haji tadi kata, dia tu baik, dia tu uh -huh. kerja, tapi ada dia yang tak selesai dalam hidup dia. Hmm. Kita tak boleh terus cakap, itu tak berkat lah tu. Yeah. Tak boleh, kita kena cek dulu. Uh -huh. Cek dulu, rupanya dia tu baik dengan isteri, dengan anak-anak, dengan kawan-kawan. Dia kerja, rajin, pergi kerja. Mungkin, kan? kan? Uh -huh. Rupa rupanya rajin kerja, perangai baik, tapi solatnya tinggal. Uh -huh. Rupanya kerja banyak. Zakat tak bayar. Ha, itu kita boleh kata. Tak berkat rupanya. Sebab tak berkat. Ha, cek lagi. Dia baik dengan orang. Dia kerja banyak. Semayang dia jaga ustaz. Zakat dia teliti. Dia semua jaga halal haram. Tapi masih banyak tak settle dalam hidup. Ha, yang itu kita kata apa dia? Itu Allah nak uji dia. Itu Allah nak uji. Sebab Allah sayang. Allah nak tambah lagi. Supaya dia lagi dekat dengan Allah. Ya. Yeah. Allah nak suruh dia ni jadi berdoa pada Allah. Ujian oh. yang Allah nak tambah lagi nak angkat lagi darjat dia. Bukan oh. Allah tak sayang. Dia ya. begitu keadaan kaedah. Para penonton dikasih sekali ya. Kalau di, kena cek dulu. Kalau dia ni langgar perintah Allah dalam hal-hal haram, dia baik dengan isteri, baik dengan anak, baik dengan orang tapi semayang tidak. Mm -mm. Dia, dia dia jadi begitu keadaan. kalau hmm. dia dah jaga semua perkara tapi masih ada masalah itu ujian dari Allah. Ah ya, tak boleh kita terus-terus cakap kata ha ah, itu hidup dia tak berkat sebenarnya tak, tak boleh lah kan saya. Okey baik soalan di Facebook ni ustaz ya. dari Lara Indah Ara. Indah namanya. Ah katanya assalamualaikum ustaz dan dai zaman sekarang sukar untuk menemui orang yang benar-benar jujur. Kebanyakannya yang menghulurkan bantuan mesti ada sebab-sebab tertentu. Ha pula dah. Katanya lagi persoalannya ustaz sukarkah untuk bersifat jujur dalam diri dan ada Adakah jujur ini berkaitan dengan hati? Hmm. Ha, apakah tiada berkat jika tiada sifat jujurlah hidup? Ya, yeah, yeah, itu apa suka menemui orang benar-benar jujur, dulu yeah. bantuan ada sebab-sebab tertentu. Itu uh. ada juga yang macam tu tapi tidak semua begitu. Uh -uh. Kan, dia tolong orang kat kampung dia, lantiklah saya sebagai pengusi masjid. <laughs> oh, <laughs> ada udang di sebalik sotong. Rasa sotong saya. Dia dia dan uh. dia kata bagaimana soalan yang sebutkan, dia, sebut, kan? dia uh. bantu orang, kenapa dia kenapa bantu mak cik ni? Uh -huh. Rupanya dia tahu mak cik tu ada anak perempuan. Ah oh, nak jadi menantu ah. mak cik. Yeah. Dia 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 tidak jujur. Hulur bantuan soalan tanya tadi kan. Yeah. Dia hulur bantuan tapi ada niat-niat lain di sebalik itu. Sebab sebab tertentu. Ah macam orang bagi makan kambing. Yeah. Dia makan bagi-bagi makan rupanya lepas tu dia nak sembelih. <laughs> ha dia bagi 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 kambing tu gemuk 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 kambing tu happy dapat makan. Dia yeah. tak tahu orang nak sembelih dia lepas tu. <laughs> yeah. Dan kejujuran memang tempatnya di hati kejujur kejujuran memang tempat dia di hati dia tanya yeah. susah ke nak ju, nak jujur hmm -mm. susah bagi orang tidak beriman baik orang mm. yang beriman insyaallah hatinya kuat yeah. dia sanggup menghadapi realiti mm. kehadapan dengan sebab kejujuran dia yeah. dan sebab dia nak cari keberkatan dari Allah Subhanahuwataala. Baiklah titik tolak dia ialah kita letakkan iman di hadapan ya, tu Ustaz. Insya-Allah insya sifat kita akan jujur Ustaz ya. ya? Okey, baiklah kepada anda semua insya-Allah moga, moga menjadi pencerahan. Kita ambil masa untuk kita fikirkan sejenak apa yang Ustaz sampaikan. Baiklah, kita akan rehat dan kembali lagi selepas ini dalam tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru. bersama tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru kita bicarakan kita murnikan pagi ini dengan majlis ilmu kejujuran kejujuran dan berkat dan bersama dengan kita al fadhil ustaz Said Nur Hisham tuan padang alhamdulillah baiklah ustaz tadi ustaz ada perincikan dan menjawab segala soalan tentang ialah definisinya kemudian ialah soalan-soalan ni tapi ada satu soalan yang sangat unik ni ya. saya nak bacakan kepada ustaz baiklah daripada sahabat-sahabat kita orang surau ni surau al-ikhlasiah ha. Uh, tapi soalannya unik katanya Assalamualaikum Ustaz dan dai mohon ustaz terangkan betapa pentingnya kejujuran dalam hubungan suami isteri agar rumah tangga sentiasa dalam keberkatan dan rahmat Allah Subhanahu ya uh, taala. macam kursus kursus kahwin pula. Ha, silakan ustaz. Kejujuran suami isteri ya Allah. Uh, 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 uh. Dia memang kalau dalam kehidupan ni yeah. siapa yang lebih jujur suami ke isteri yang lebih jujur? Suami. <laughs> Atu ha, akak penerbit dah cakap, isteri. <laughs> ha, hadari itu makmu tu, mak metua Hadari tengok balik video dia Allah Allah kata menantu dia jujur, ustaz. Alhamdulillah, alhamdulillah. Siapa yang lebih jujur antara isteri dengan suami? Ya. Selalunya ramai orang jawab kat luar tu cuba tanya orang sebelah para penonton yang dikasihi sekalian, <laughs> suami ke isteri yang lebih jujur? Jawapannya, uh -uh. Ni kena setuju dengan saya. Ya. Ha yang paling kuat imannya itulah yang lebih jujur. Baik. Yang lebih ingat Allah itulah yang akan lebih jujur. Sebab dia tahu rumah tangga adalah suatu amanah dan tanggungjawab di sisi Allah. Sama ada dia suami ataupun dia isteri, bila dia selalu ingat Allah ...dia akan jujur. Dan soalan orang surau tadi... Uh, uh, uh. ...apakah kepentingan kejujuran dalam rumah tangga rumah suami isteri ...untuk ya. membawa keberkatan, sudah pasti. Sudah pasti. Ada kalanya tersilap. Uh, uh. Ada kalanya suami tersilap. Kan? Ya. Pernah tersilap. Silaplah. Ha. <laughs> bukan lape, salah, tiga lapis password. <laughs> <laughs> password telefon tu tiga lapis. Kan? tak pernah ada ha, Okey. Yang tiga lapis <laughs> tu bukan tersilap tu sengaja. Sengaja, sengaja Tapi mungkin tersilap langkah dalam kehidupan. <laughs> Jujurlah untuk kita mungkin perlu minta maaf. Ya, <laughs> kita perlu minta maaf sama ada isteri ataupun suami kejujuran tadi penting kesilapan mungkin berlaku Yeah. kelemahan mungkin berlaku dalam rumah tangga ni memanglah mana ada orang sempurna Betul. suami dia ada kelebihan dia dia ada kekurangan dia yeah. isteri pun dia ada kelebihan dia ada kekurangan tapi jujurlah yeah. untuk sama-sama membaiki perkara tersebut saling bantu membaiki. Isteri kena bantu suami dia nak baiki diri. Suami kena bantu isteri dia untuk membaiki diri di atas dasar kejujuran. Ya. Dan itu akan membawa keberkatan dalam rumah tangga pada anak-anak. Kita doa pada Allah ya. supaya diri kita dan pasangan kita diberi kekuatan untuk sentiasa Allah. jujur. Amin. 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 Yeah. Ustaz, bantulah saya untuk perbaiki diri, Ustaz. Ustaz. <laughs> Okey, baiklah, Ustaz. Kita ada pemanggil di Thailand ketika ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan ya dah Ustaz. Ya. Yeah. Soalan saya nak tanya. Uh -uh. Sebagai hamba Allah, bagaimanakah kita nak mazahirkan dalam diri kita kepada Allah akan kejujuran dalam beribadah untuk mendapat keberkatan. Mohon pencerahan Ustaz. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Tuan Haji Ismail, orang Sungai Buluh kita ini. Macam mana itu Ustaz dalam ibadah kita pula? Itulah yang disebut ya. Al-Ihsan akhbirni an al-ihsan witak wa tentang ihsan apa maksud ihsan yeah. ant tabudallaha kaannaka tarahu fa lam takun tarahu fa innahu yarakah yeah. ihsan nah jujur dalam ibadah kita rasulullah sebut dengan ihsan Sorry. apa maksud ihsan kamu menyembah allah seolah-olah semacam-macam kamu ni nampak Allah, melihat Allah. Dan sekiranya memang kamu tak mampu nak melihat Allah, tahu ketahuilah fa innahu yarak. Allah melihatmu. Kita rasa muraqabatullah, kita muraqabah. Kita rasa Allah sedang melihat kita. Beginilah kita nak semayang Jumaat kebetulan pergi masjid negara. Masa Jumaat tiba-tiba yeah. nampak kamera. Kamera yang kamera TV yang ambil gambar semasa Jumaat. Tiba-tiba <laughs> jadi khusyuk. Oh, Okey <laughs> Jadi khusyuk uh -huh. je. Sebab nampak kamera ada di depan. Dia tak oh. tahu kamera off, tak ada bateri. <laughs> Okey. <laughs> biarlah kita rasa Allah sedang melihat, memantau ibadah kita. Ya, ada orang begitulah. Dia tengah nak sembahyang, tiba-tiba nampak ada kawan ambil gambar ke, tiba-tiba je dia khusyuk. Allah bila dalam majlis kan. dia berdoa, doa gitu je dia. Kamera datang. Khusyuk ya? Khusyuk, khusyuk, khusyuk. Jadi kita dalam ibadah kita, biarlah kita ada perasaan muraqabatullah tadi Imam Al-Ghazali sebut muraqabah. Kita rasa Allah yuraqib Ha, apa maksud muraqabah ni? CCTV senang. Uh -huh. Ha, CCTV. Jadi saya dapat ada satu tu. ...seorang ayah dia bercakap dengan anak kecil dia kata ayah yeah. kata ayah dulu dapat duit 50 sen pergi kedai ayah beli gula-gula beli biskut beli ni beli ni banyak mm -mm. anak kata oh saya tak dapat dah sekarang murahnya barang ayah pergi beli dulu mm. ayah kata bukan sekarang kat kedai tu ada CCTV ya yeah. <laughs> maksudnya dulu ayah dia pergi ambil barang <laughs> banyak sekarang dah tak boleh dah tak sebab boleh CCTV dah. ada <laughs> sebab ada CCTV jadi yeah. dia dia rasa Allah melihat dia Yeah. Kita nak ibadah, kita rasa Allah melihat walaupun ketika oh. kita bersendirian. Yeah. Uh, itu dia Okey, okey. Baik ustaz, itu dia. Alhamdulillah menjawab uh, soalan daripada tuan Haji tadi. Baiklah, ada lagi pemanggil di talian. Kita kini assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Yeah. Silakan soalan ya. Yeah. Waalaikumsalam warahmatullahi yeah, wabarakatuh. Ya, silakan soalan. Uh, assalamualaikum Ustaz dan Waalaikumsalam. Ya, silakan dengan soalan. Ah, uh, sila tanya ya. kak. Kita orang hmm, dengar ni. Tanya. Ah, ha. uh, ini tentang jujur dan berkat Baik. di dalam perniagaan. Ah, hmm -mm. uh, sebuah kedai yang hanya ah, uh, kecil ah, uh, tapi mewah, meriah, pelanggannya ramai. Ya. Adakah itu ah, uh, kedai yang membawa berkat? Dan satu lagi, kedai yang mewah besar tapi lengang. Mm -hmm. Adakah itu kedai yang tidak tidak berkat. Baik. Saya minta penjelasan ustaz. Adakah ya. meniaga ni perlu sangat kejujuran? Itu aja soalan saya ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Macam oh. mana tu ustaz? Dalam oh. ini ni sangat ini. cantik ya. dan luas pembicaraannya. Hmm. Yang pertama, ya. berkat bukan pada besar atau kecilnya kedai. Uh -huh berkat bukan pada ramai atau sedikitnya pelanggan tapi ada ada di antara tanda, tanda keberkatan tanda lah, jadi ya. ramai orang datang kan ya. ya. uh, tapi yang ramai itu ada kalanya cap semestinya berkat mungkin uh -huh. ramai sebab dia pandai ke muka ya. ataupun customer ramai tapi sekali datang je <laughs> tak repeat order dah <laughs> ha -ha. jadi macam mana kita nak buat kita kena faham dulu makna berkat para ulama menyebut ziyadatul khair bertambah kebaikan. Itulah berkat. Jadi kedai, sama ada kecil ataupun besar, nak tahu berkat ataupun tidak, ada tak bertambah kebaikan. Apa maksud bertambah kebaikan? Tuan kedai itu sendiri. Dia berniaga. Ramai pelanggan. Dia ni sampai tinggal solat. Nak layan pelanggan sampai tak solat. Itu tak berkat. Walaupun ramai. Tuan kedai tadi, dia jaga solat, dia bagi ruang dan masa solat untuk pekerjanya. Dan dia mula bayar zakat, dia pun bersedekah, dia pun sponsor masjid surau, oh. dia pun tolong keluarga dia. Sekali-sekala ada orang istimewa, makan free je, bertambah kebaikan. Yeah. Orang pun semakin ramai, kan aku kedai tu, taklah besar sangat, tapi orang seronok. Uh -uh. Orang pergi, orang makan sedap. Yeah. Kadang-kadang harga mahal tapi sebab makan sedap. Dia masak dan jaga kebersihan dengan penuh kasih sayang. Orang bungkus bawa balik, ya. take away. Uh -uh. Esok boleh makan lagi, tak basi. Ui. Ada yang kadang-kadang dia masak, bungkus bawa balik. Petang malam tak makan dah basi. Sebab uh. tak jaga kebersihan. Ya. Ingat peniaga kalau kedai makan. Jaga kebersihan. Sebab kita jujur dengan pelanggan. Bukan uh -huh. nak duit saja yeah. tapi kita nak keberkatan. Jadi uh -huh. mungkin ramai mungkin sedikit kan hmm. tapi antara kalau sedikit itu ustaz hmm. dia jaga semayang, dia jaga zakat tapi sedikit orang sedikit juga orang datang hmm. kena cek pula mungkin servis dia tak baik mungkin hmm. kualiti barang dia tak jaga masak tak sedap hmm. ataupun yang tukarlah nak makan apa ada jadi oh, orang macam, tak macam marah ya, je ya jadi <laughs> nak dapat keberkatan <laughs> yeah. dia jujur satu dia juga kena tambah skill, kena tambah kualiti. Sebab ya. itulah ketika Nabi Yusuf AS menawarkan dirinya untuk menjaga perbendaharaan negara Mesir, Kala ja ala khazainil ardi inni hafizun alim. Yusuf kata, lantiklah saya yang menguruskan perbendaharaan negara Mesir ini. Lantiklah saya. Sebab saya ni hafizun alim. Saya ni jujur dan alim. Saya tahu how to manage Ya. macam mana nak mengurus harta negara. Ya. Jadi Nabi Yusuf sebut dua dua sifat itu yang membawa keberkatan pada negara Mesir ketika ya. itu. Ya. Sebab Nabi Yusuf dia jujur okay. dalam menguruskan semua ini dan dia juga tahu macam mana nak urus. Syak kedai tadilah ya. Ya. nak berkat kena jujur dan marketing, Baru keberkatan tu akan datang. Marketing Sasa, pun ya? kena berjalan juga. Aa, aa, ya. Okey, dia Alhamdulillah sangat terperinci penjelasan daripada Al-Fadhil Ustaz. Baiklah Ustaz, kita nak rehat seketika. Ya. Jadi, cuma yang kejap lagi saya nak tanya Ustaz, adakah kalau kita jujur dalam amalan kita, perbuatan kita akan membawa jujur ataupun khusyuk dalam solat juga? Ah, jadi, kejap lagi lah Ustaz akan jawab. Ya. ya? Jadi, kepada anda semua nak tahu jawapannya, teruskan bersama kami dalam Tanyalah Ustaz. Biar tahu jangan keliru. Terima kasih kerana terus setia dalam majlis alimu. Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru kita bincangkan uh, kejujuran dan berkat bersama dengan Al-Fadhil Ustaz Said Nur Hisham Tuan Padang. Alhamdulillah juga tadi kita dah nampak tadi ha, pencalonan uh, telah bermula. Nampaknya siapa lawan siapa tu pun dah ada. Tapi yang penting jujur dan berkat. Macam mana tu Ustaz? ha, <laughs> <laughs> ah, itulah pada yang pergi penamaan calon. Ha, Jujur, jujur dan berkat. Yeah. Jujurlah dengan janji-janji dan manifesto supaya negara kita jadi berkat. Betul. Pada para pengundi pun jujurlah dengan diri sendiri dengan Allah. Betul. Supaya setiap tanduk kita membawa keberkatan untuk keluarga, untuk negara kita. Jujur. Betul tadi pun saya baca tentang Nabi Yusuf tadi. Nabi Yusuf kata qala ja'ani ala khazainil ardhi. Nabi Yusuf minta dilantik mengurus perbendaharaan negara. Sebab oh. ini hafizun alim Sebab saya ni ada dua sifat yeah. Hafizun alim Jujur yeah, dan tahu menguruskan Ini mm. Nabi Yusuf Okey baik Ustaz yeah. Okey Ustaz Berbalik kepada soalan tadi Yang saya uh, bagi pada Ustaz Sebelum kita rehat tadi itu uh, Adakah bila kita jujur Dalam perkataan kita Pertuturan kita Akhlak kita Akan membawa khusyuk Dalam ibadat kita yeah. juga Itulah itulah keberkatan Bila kita jujur yeah. dia akan menatijahkan keberkatan Yang kita sebut tadi Berkat tadi Berkat macam mana bertambah kebaikan. Ya. Antara kebaikan yang bertambah, oh sejak aku jujur ni, nak ibadah pun rasa semangat. semangat semangat dah ustaz, tapi masa semayang teringat anak kunci juga. Sembahyang semangat semangat tapi jujur lagi, jujur dengan diri kita lama kelamaan sedikit demi sedikit bertambah khusyuk. Ya. Itulah ziyadatul khair, dia bertambah kebaikan. Jujur dia akan bertambah kebaikan insya-Allah dalam apa saja, bukan saja ibadat, dalam rumah tangga, ya. dalam bisnes dalam yang gemena macam calon tadi dalam pejabat kita yeah. dengan kejiranan di masjid jujur jujur mm. dengan diri sendiri jujur dengan Allah jujur dengan orang sekeliling berkat hidup insyaallah ah subhanallah yeah. maksudnya akan bawa khusyuk juga dalam, kalau contohnya solatlah kan ustaz yeah. subhanallah itu yeah. dia baiklah kita ada soalan di Facebook ni ustaz daripada yeah. sahabat kita Muhammad Afandi Syafie katanya assalamualaikum ustaz dan dai saya ingin bertanya kebanyakan orang berniaga zaman sekarang tidak jujur cakap barang elok Uh, boleh untung sikit je tapi sebenarnya untungnya banyak adakah haram hasil pendapatan dia tu ustaz dan inikah yang dikatakan tiada jujur dan tiada keberkatan ya uh, bila dia kata saya untung sikit je <laughs> itu tafsiran yang subjektif ha uh -huh. maksud dia untung sedikit uh -huh. mungkin bagi dia 100 itu sedikit mungkin untung 40% itu dianggap sedikit uh -huh. dia tak tipu hmm uh -huh yang dia tipunya dia cakap apa? Saya jual ni saya tak untung, saya jual harga modal. Itu tipu. Ya. Yeah. Tapi dia kata ha saya untung ni tak banyak, sikit je. Itu tak tipu. Sebab bagi dia sedikit. Mungkin bila orang dengar ni banyaknya untung dia. Subjektif. Ya, uh, tapi uh, ya. memang tidak dinafikan ada orang yang berniaga ya. tapi dia dia ada unsur-unsur ketidakjujuran. Itu jadi tak berkat. Ya. Contohnya barang-barang okey lagi tak ada rosak dia nak jual kereta yuska ya. car. Dia kata semua okey tapi ada masalah. Itu tipulah. Lebih baik dia kata kereta saya nak jual ni saya dah pakai lima tahun. Okey semua cuma masalah sini je. Absorber je ada masalah sikit. Mungkin lepas beli awak kena tukar. Awak nak harga ni ambil. Tak nak sudah. Lagi lagi okey. Lagi okey. Okay, ya? Daripada kita boleh jual, lepas jual orang tengok masalah orang duk makin hamun pula kat kita kat belakang. Rezeki tak berkat. Dan ingatlah pada orang yang terlibat dengan perniagaan, Allahu akbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut dalam satu hadis at-tajrus al-aminus saduq ma'al anbiya' peniaga yang jujur yang benar cakapnya dalam urusan perniagaan mereka bersama para nabi di hari akhirat nanti oh. bersama para nabi kita nak jadi nabi tak leh dah yeah. ya ini syokkat ini berita gembira kepada para peniaga di luar sana jujurlah Benarlah dalam cakap dan janji mm -mm. antara ganjarannya bersama para nabi di hari akhirat. Allah. So, oh, itu dia indahnya. Maksudnya yeah. kalau dah bersama para nabi mestilah dalam syurga ustaz ya? Allah. Allahuakbar. Okey ustaz, kita ada pemanggil di talian kita kini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Ya, yeah, silakan dengan soalan. Uh, saya Abdullah Al Iman daripada Slim River Perak. Hmm. Silakan Jadi, soalan saya kepada uh, ustaz. Ah uh, di dalam hadis 40 Imam An-Nawawi berkenaan dengan niat innamal a'malu binniyat wa innamakum limri'in ma nawa. Pastu ada satu potongan hadis tersebut mm -hmm. daripada hadis tersebut makan hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa ila Allahi wa rasulihi. Jadi soalan saya mohon ustaz tolong kaitkan potongan hadis tersebut dengan kejujuran. Ha, ah, itu dia. Baik, terima kasih Encik Abdullah. Oh, soalan orang Perak ni bukan main, ha, main ha, macam ni. Okey, ha, ha, baik, silakan proses macam mana tu? Dia baca hadis, dia yeah. hadis Nabi bagus sangat-sangat. Yeah. Bukan saja hafal makna hadis, ha, tapi ha. dia matan ataupun lafaz hadis. Sangat bagus. Ya. Yeah. Man kana hijratuhu lidunya yusibuha aw yang sambung tadi. Yeah. Man hijratuhu ila Allah hijratu ila Allah mm -mm. siapa yang dia hijrah kerana Allah dia dapat Allah mm -mm. dan memang di awal tadi ada berkait cerita jujur ini tempatnya di hati yeah. dan niat itu di hati mm -mm hatiku. Ya. Nak <laughs> lagu tu saya. Kan? Ha. Ha, jadi cerita hati ni soal hati ni, cik cerita hati. Ya. Jadi memang hadis yang dibaca oleh sahabat kita dari perak tadi, ya. ada orang dia hmm. di Mekah, hmm. dia susah payah tinggal tanah air, tinggal keluarga, dia susah payah hijrah ke Madinah hmm. untuk Allah dan Rasul. Hmm. Walaupun dia tak tahu apa nasib dia kata, tapi kerana Allah Rasul aku pergi maka dia mendapat Allah dan Rasul dan hidup. Ada juga zaman Nabi, dia susah payah orang nampak dia berkorban nak hijrah ke Madinah. Hmm. Rupanya kerana tunang dia ada kat Madinah. Ah uh, tu yang Rasulullah sambung kat hujung tu maka hmm. nak hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yang kihuha. Kalau niat dia hijrah sebab nak harta, nak duit ataupun kerana perempuan, dia dapat kahwin. Lah. Ya. Yeah. Niat dia tadi. Dapat-dapat. Dapat-dapat perempuan Ya. Yeah. Tapi kalau nak Allah, dia akan dapat Allah. Mm -hmm. Jadi kejujuran memang tempatnya di hati dan memang betul sangat. Dia berkait rapat dengan hadis. Innamal a'malubin niat. Setiap amalan adalah berdasarkan niat. Jadi jujurlah dalam niat itu. Mm. Jujurlah dalam niat dan tindak tanduk kita. InsyaAllah. Yeah. Allah beri keberkatan. Ya, itu dia Subhanallah, cantik ulasan satu <laughs> tepat. Okey, belah kita ada soalan berikutnya daripada uh, Fadilah Kamarudin di Facebook kita ni Ustaz. Katanya, "Assalamualaikum ya. Ustaz dan Dai. Apakah langkah yang boleh diambil sekiranya dah tersedar yang hasil pendapatan selama ini adalah berpunca dari ketidakjujuran dalam bekerja dan berasa dosa. Uh, tapi hasil tersebut telah dikongsi bersama dengan anak-anak." Oh, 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 macam mana oh, Ustaz. Duit gaji dia dapat tapi hasil dia khianat uh, dengan amanah ya, Ustaz. dia. Ya, gaji duit allowance dia dapat tapi dengan cara tidak jujur cara yeah. dia tipu cara dia khianat pada hmm. amanah tersebut yeah. memang akan menyebabkan ketidakberkatan dalam hidup dah tahu ustaz saya ingat okey saya buat macam ni selama ni rupanya tak boleh maka kena bertaubat pada Allah taubatnya macam mana tak cukup astagfirullah, astagfirullah tak cukup kalau ia melibatkan hak orang contohnya hak majikan dia tu paksa dia mesti kembalikan balik. Taubatnya dia kena kembalikan balik hak majikan tersebut. Kalau dia ada guna dia guna kereta nak pergi site, hmm. dia guna untuk pergi shopping, pergi klinik, pergi jalan-jalan. Patut minyak tu tadi untuk pergi site kat tempat kerja. Ya. Yeah. Dia salah guna. Sama ada dia bayar balik pada syarikat, dia jumpa balik, ustaz payahlah nak bayar balik macam mana gitu. <laughs> kan? Yeah, ha, so. dia sebab bila melibatkan hak, taubatnya dia kena bagi balik. Hmm. Ha, dia tak boleh hisap je. Ustaz, itu cerita lama. Saya dah berhenti company itu. Saya kerja company lain sekarang. Habis saya nak buat macam mana dia orang pun? Ya. Maka banyakkan bersedekah. Hmm. Kita banyakkan hmm. bersedekah. Dan kalau boleh kita tahu jumlah tadi yang kita tidak jujur itu, ataupun dengan jawatan kat tempat kerja kita, kita minta rasuah pula. Oh, aku jawatan ni. Kau nak boleh. Aku 2%. Yeah. Kan? Mm -mm. Ha, boleh aku bagi mm -mm. projek kat kau Tapi aku pun nak juga begini Ketidakjujuran itu Dia kena banyak sedekah Kalau dia memang paksa ada yang macam tu mm -mm. Orang dah siap kerja Dia nak release payment tu 300, 400 ribu Dia kata takkan tak ada duit raya untuk yeah. saya yeah. Dia, dia telah paksa ambil hak orang Orang tu pula nak buat kerja Nak buat bangunan Nak buat apa Jadi runtuh tak cukup apa semua mm -mm. Bawa bahaya pada orang lain Dia akan bersambung bila ketidakjujuran ini Maka dia kena bagi balik hak orang Sekiranya melibatkan hak Cari dah orang itu tak dapat Dia kena banyakkan bersedekah ya. Dengan nilai tersebut Dan dia taubat jangan buat lagi lah ya okay. itu dia maksudnya masih lagi belum terlambat bagi seorang itu ya, untuk sebab saya kena, kena bersihkan bersihkan balilah ya. harta itu sendiri baiklah ya. uh, okey ustaz kita akan kembali lagi selepas ini cumanya kejap lagi uh, ustaz jawab uh, saya sebab bergeng, uh, banyak soalan di fikiran saya ini. cumanya iyalah jujurlah jujurlah uh, saya soalan jujur apa? soalan saya ini. bila ada berita yang tak benar uh. ada yang cepat-cepat kongsikan oh, oh, walaupun oh, dia tahu oh, sebenarnya tak oh. tak benar adakah itu tidak jujur ya. dan insya Allah selepas ini akan dijawab oleh ustaz kita. Baiklah kepada anda semua teruskan uh, kembali lagi selepas ini dalam tajulah ustaz biar tahu jangan keliru. jawapan kini dihuraikan. Tanyalah ustaz, biar tahu jangan keliru bersama dengan Al-Fadhil Ustaz Said Nur Hisham Tuan Padang untuk kita bicarakan kejujuran dan berkat. Baiklah Al-Fadhil Ustaz, kita nak kembali dengan ustaz ni tapi cumanya kita ada pemanggil di talian ustaz. Ya, Okey, baiklah kepada pemanggil Assalamualaikum. Waalaikumsalam Ya, silakan dengan soalan. Uh, saya saya Abdullah dari Beseremban. Baik, silakan. Cik uh, ini uh, ustaz uh, Allah paling suka orang yang ikhlas dan ganjaran orang yang ikhlas walaupun amalan dia sikit tapi dia ikhlas Ganjarannya adalah syurga. Tetapi macam mana kita nak dapatkan keikhlasan? Selalunya kalau kita bagi derma ke apa berkata-kata di hati ke melainkan Allah campakkan keikhlasan tu di hati kita. minta pandangan ustaz. Terima kasih. Okey, baik terima kasih jasaid. Ah itu dia alhamdulillah soalan yang cantik tu ustaz. Macam mana ikhlas tu? Sebab susah nak dapat ikhlas tu ustaz. Ya Allah. Haah, ha, silakan. Uh, apa ni ada satu doa diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna na'udzu bika min an nushrika bika syai'an na'lamu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Na Itu kalau kita cari dalam maksurat. Uh -huh. Maksurat yang disusun oleh Al-Imam al, al syahid Hassanul uh -huh. Banna. Imam Hassanul Banna dia kumpul doa-doa yang diajar oleh Nabi SAW. Di antara doa Nabi ajar, Allahumma inna Na'udzubika min an nusyrika bika shay'an na'lamu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Ya Allah, kami terbelindung dengan-Mu daripada syirik yang kami ya. tahu dan daripada sebarang syirik yang kami tak perasan, tak tahu. Tak tahu. Antaranya ialah tak tak berapa ikhlas dalam amalan tadilah. Tetapi kita kena terus bermujahadah untuk ikhlas. Kita tak boleh kata, oh saya ni kalau nak sedekah-sedekah, kadang-kadang lepas sedekah saya rasa syok sendiri. Baik saya tak payah sedekah. Salah. <laughs> saya Ustaz, kalau saya sedekah, kadang-kadang rasa bagus. Tambah lagi orang puji pula, saya rasa macam takut hilang keikhlasan. Teruskan bersedekah. Teruskan. Kita perlu berusaha untuk ikhlas. ...dan antara cara kalau keedah selain pada doa... ...berkawanlah dengan orang-orang yang jujur dan ikhlas. Hmm. Bila kita berkawan dengan orang jujur... ...insyaAllah tempias kejujuran yeah. itu dia dapat. Saya seronok jumpa Ustaz Hamid. Saya seronok berkawan dengan Ustaz. <laughs> Alhamdulillah. Dah makan pagi? Alhamdulillah. Jom Ustaz makan. Eh, kita lagi Ustaz. Kita tengah live dia Ustaz. Okey baik Ustaz. Adi Alhamdulillah. Kita rasa tempias kejujuran itu. Yeah. Uh, kalau kita berkawan dengan orang yang tak ikhlas... <laughs> Orang yang tak jujur, orang yang dia memberi, dia bersedekah tapi ada udang. Dia beri-beri, ada tujuan lain. Kita pun uh -huh. jadi penyakit sama. Yeah. Kita kena penyakit sama. Kita berkawan dengan orang yang tak jujur. Lama-lama kita terkesan. Jadi pilihlah kawan yang ikhlas oh. dan jujur. Moga-moga kita duduk dengan dia ada tempias kebaikan yeah. itu pada diri. Ya, yeah, betul Ustaz. Maksudnya suasana itu sendiri mempengaruhi, mempengaruhi kejujuran mempengaruhi. seseorang mempengaruhi. itu sendiri. Okey, baik Ustaz. Um, berbalik ...kepada ya. soalan, soalan yang saya eh, tadi. Oh, ya. okay, Ustaz. Benda tak ingat dah? Yalah, ada orang ni ...bila dia dapat satu berita... ...dia tahu benda tak betul. Ataupun ya. dia tak tahu betul atau tidak. Ya. Tapi dia sebarkan. Dia ya. tak jujur kepada orang lain. Macam mana ya, tu Ustaz? Allah. Zaman sekarang, ha. zaman medos. Tahu oh, medos? Apa tu Ustaz? Media sosial. Oh. <laughs> Kawan-kawan right. kita di Indonesia disebut medos. Media oh. sosial. Oh, terkejut. Zaman saya. sekarang... Oh. Yeah pelbagai dalam pelbagai dalam dunia bisnes dalam dunia hiburan dalam musim pilihan raya oh, ni lagi oh, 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 dalam kekeluargaan dalam kejiranan maklumat-maklumat yeah. kita sekarang ni tak tahu mana yang betul ke tidak uh -uh. awas saya ambil kesempatan jangan sampai kita menjadi penyambung lidah fitnah Allah Akbar. Jangan Kadang-kadang Orang tuduh orang ni Cerai Orang tuduh kena tangkap basah Orang tuduh orang ni Rasuah Orang tuduh orang ni Buat jenayah Dalam Islam Nak tuduh Nak sebar, Hati-hati Sebab-sebarang Tuduhan pada seseorang Dalam Islam Yang tu kan tuduh Kena bawa bukti Nak oh, tuduh ya, ya. awak rasuah Nak tuduh awak Membunuh orang Nak ya. tuduh awak ni Kena bawa bukti ya. Al-bayyinatu Alal mudda'i orang yang mendakwa mesti bawa bukti itu kaedah Islam seseorang dikira tak bersalah orang ni tak bersalah tak sampai sehingga ada bukti dan kaedah Islam sebut gitu Perundangan moden hari ini pun sebut yeah. a person is innocent until proven guilty. Ambul. Oi, oh, pagi-pagi memang oh, so, orang Terengganu cakap orang oh, Terengganu memang macam tu ah, saya. Oh, seseorang dikira ah, tidak bersalah ah, sehingga dibuktikan bersalah. Kita baca kat Facebook, kita baca kat WhatsApp, yeah. kita duk sibuk nak copy paste aje. <laughs> ha, ha, ha. Dia copy paste je Dia copy paste je, Share dalam grup Saya dapat cerita ni Tak tahu betul ke tidak Copy paste je Upa Rupanya kita menjadi Penyambung lidah fitnah mm -mm. Ini tidak jujur Apatah lagi menjatuh, Mengaibkan seseorang Dalam mm -mm. bisnes Sampai bisnes dia lingkup Sebab mm -mm. orang duduk sebar Perkara tak betul Career mm -mm. dia rosak Sebab ada yang tidak jujur Di dalam yeah. menyebarkan maklumat mm -mm. Saya sangat tuju Bagus sangat kempen Tak pasti Jangan sebar Mm -mm, yeah. kongsi. Takut yeah. kita membawa menyambung lidah fitnah. Yeah. Dosa free di hari akhirat. Betul. Atau kalau cerita itu betul tapi mendedahkan aib orang, mm -mm. kita mengumpat. Ya, yeah. betul. Yeah. Mm -mm. Kan? Jangan ambil mudah, apatah mm -mm. lagi pada orang soleh, orang-orang masjid, para pendakwah yeah. kita sebarkan fitnah tentang mm. dia, lagilah menyebabkan gelap hati seseorang. Itu bagaiman. yang tak berkat hidup tu, Ustaz. Itu jadi ]nya. tak berkat oh, oh, hidup, wallahi ya. Okey Ustaz, kita ada pemanggil sekali Sudah. lagi di talian kita ini Assalamualaikum. Ha, waalaikumsalam. Ya, silakan ha. dengan soalan. Ah, ha. ha. saya Adnan bin Yusuf dari Pasir Putih, Kelantan. Ah, ha. oh, orang Kelantan. Ha. Ha. Oh. Ya, ya. Yes, ya, ha. saya, saya nak tanya ni. Pasal pemimpin ha, ataupun orang yang ber berkuasa yang di diberi kuasa oleh rakyat. Lah. Uh -huh. Tapi dia dah... Lepas tu bila dah ada kuasa, dia sebut-sebut oh, balik. Ha bantuan ke pemberian yang diberi pada rakyat itu, adakah itu tidak itu jujur dan tidak berkat? Hmm. Okey, baik. Adakah ia dianggap jujur atau tidak, ya? Okey, baik. Ya, baiklah. Ya, ya. Terima kasih atas ya. soalan Encik ya. Renan itu. Ha, macam mana <tuk> itu, <sah? tuk> Saya dah ba mula pandai dia ni ha, ba macam mana bagu itu? Bagus soalan. Ah, yang pertama tadi, <laughs> kita sebut ayat nak surah Yusuf tadi ha, ha, ha. dia dia minta jawatan lantiklah saya mengurus betul. pembendaharaan negara ha, ha, ha. ini Hafizun Alim betul. saya ni jujur dan saya tahu mengurus apa ni mengurus uh, pembendaharaan negara ya, betul. itu hmm. sifat nabi Yusuf alaihi salam doa yang tanya tadi seorang yang diberi amanah dia diberi tugas kepimpinan kemudian hmm. dia mengungkit-ungkit hmm. dia seorang yang jujur dia menganggap Amanah kepimpinan yang diberi kepada dia akan ditanya oleh Allah di hari akhirat nanti. Akbar. Yang akan yang yang memberi uh, apa ni yang melantik dia pun akan ditanya di hari akhirat nanti. Uh -huh. Orang yang melantik ditanya di hari akhirat, yang diberi amanah pun akan ditanya di hari akhirat nanti. Hmm. Jadi sebab tu dalam ada ayat-ayat al-Quran yang menyebut penyesalan. Ayat 166, 167 dalam Surah Al-Baqarah. Yeah. Menyesal ni orang yang tersilap pilih di hari akhirat nanti dia menyesal sebab yeah. dia tersilap pilih. Yang diberi amanah pula bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingatkan seseorang yang diberi amanah menguruskan rakyat di bawah dia tiba-tiba dia tidak jujur yeah. dengan dengan apa ni amanah kepimpinan tersebut maka dia tidak dapat cium bau syurga di hari akhirat nanti. Allah. Nabi beri peringatan sebab Nabi sayang. Yeah. Sayang kepada kita. Sebab tu dalam hadis kepada Abu Zar Nabi sebut ya Abu Zar inna la dhaifun wa inna hadhihi la amanah wa innaha yawm al qiyamati khizyun wa nadama. Oh Abu Zar nak lantik jadi pemimpin ni amanah adalah amanah dari Allah. Allah. Kalau kau tak tunaikan dengan penuh kejujuran di hari akhirat akan menyebabkan penyesalan. Yang yang dilantik yang melantik pun akan menyesal di hari akhirat. Ya. Maka kita jujurlah. Yang melantik jujur bukan fikir kerana Allah, kerana uh -huh. kepentingan negara, kepentingan uh -huh. agama. Yang dilantik pun kita kena jujur. Bagaimana uh -huh. uh, menarik, uh, yeah. hadari? Yeah. Saya baca kisah Omar bin Abdul Aziz. Isterinya di malam hari cerita Omar Abdul Aziz selalu duduk atas jadah, duduk menangis saja. Uh -huh. Macam sakit. Isteri yeah. tanya, bang, kenapa abang sejak jadi khalifah ni asyik duduk atas jadah, duduk menangis je? Omar bin Abdul Aziz kata, aku memikirkan ibu-ibu tua di hujung kampung yang tidak terbela. Aku fikirkan anak-anak yatim yang tidak mendapat haknya. Aku fikirkan orang-orang yang dizalimi, orang-orang yang sakit yang tidak dapat rawatan. Aku bimbang semua ini akan ditanya oleh Allah di hari akhirat nanti. Aku nak jawab apa? ini kejujuran Umar bin Abdul Aziz. Sejak dia jadi khalifah Islam. tokoh pemimpin yang kita patut contohi yeah. ya Dia selalu ingat Umar dosa khalifah. pahala, dia selalu ingat hari akhirat nanti. Ya, yeah. itu yeah. dia. Baik. Okey Ustaz, kita ke soalan yang seterusnya daripada Fazil Saleh di Facebook ni. Katanya, Assalamualaikum Ustaz Da'i, da kejujuran yang bagaimana perlu ada dalam diri setiap muslim bagi mendapatkan keberkatan di dunia dan juga di akhirat. Ha. Mungkin Ustaz boleh bagi contoh Ustaz. Ya, yeah. kejujuran pada dalam diri setiap muslim dalam semua aspek kehidupan. Yeah. Dia tu siapa? Kalau dia orang bujang, dia dia jujur dengan mak ayah dia. Betul. Kalau dia orang dah kahwin, jujur dengan anak isteri dia. Yeah. Kalau dia orang berniaga, jujur dengan pelanggan, jujur dengan staff. Tadi yeah. kita apa yang dari Kelantan tanya, yeah, Orang orang jadi pemimpin, dia jujur dengan amanah kepimpinan dengan rakyat dia. Yeah. Kalau orang tu jiran, dia jujur yeah. dengan kejiranan dia. Kalau orang tu jaga amanah urusan masjid, jujur dengan duit masjid orang tu jaga anak yatim jujur dengan tabung anak yatim keseluruhan tengok kita duduk kat mana mm -mm. saya ustaz saya kena jujur dengan ilmu saya yeah. bila orang tanya saya kena jawab kalau yang saya tahu yeah. dan kalau saya tak tahu saya kena kata Allah alam tu saya tanya orang lainlah mm -mm. Saya, saya cek dulu tu jujur dengan ilmu kalau ustaz yeah. kan ha, jadi kejujuran ini kita ni duduk kat mana jadi dalam aspek kehidupan dalam bidang kita kita kena yeah. jujur ustaz setuju tak kalau saya katakan kalau dalam hal ibadat Seseorang tu kena jujurkan diri sendiri sudah pasti uh -huh. sudah ju jujur dengan diri yeah. jujur dan ibadah itu luas maknanya betul ke ofis tu pun yang makan gaji tu pun dia nak ibadah juga uh -uh. cari rezeki yeah. kan? uh -huh. yang berniaga ibadah juga sebab dia nak cari rezeki yang jujurlah hmm, itu dia yeah. subhanallah okey ada soalan yalah mungkin ustaz um, ha. kita nak didik diri untuk jujur ni macam mana ustaz untuk ha. di kita ni kita nak jujur tapi tak apa ustaz jawapannya selepas ini insyaallah boleh ustaz ya okey kepada anda semua kalau nak tahu jawapannya jangan ke mana-mana teruskan tanyakan soalan kepada kami kejap lagi saya akan uh, bagi tahu caranya macam mana teruskan bersama kami dalam tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru kembali selepas ini Tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru kembali bersama dengan anda untuk kita bicarakan hari ini kejujuran dan berkat. Alhamdulillah kita bersama dengan al-fadhil ustaz Syed Nur Hisham Tuan Padang untuk menjelaskan segala-galanya dan termasuklah nak jelaskan soalan saya ni ustaz. Uh, sebelum tu ustaz uh, uh, a yeah. kejap lagi kita akan bagi soalanlah yeah, daripada yeah. WhatsApp. Uh. Cumanya, a uh, iyalah ustaz kalau kita bicarakan tentang kejujuran ni kita banyak mendidik diri untuk jujur tapi boleh tak kita scan ataupun kita tengok uh. orang kita boleh nilai orang tu jujur dengan kita atau tidak? Ustaz? kita tak mampu nak menilai hati orang hukum oh. bil zawahir wallahu yatawallaj sarair kita hukum ya. dengan yang zahir saja kita tak mampu nak nilai hati orang tapi tindak tanduk dia tu ada kalanya orang yang jujur dia akan menjurus pada tindak tanduk dia. Mm -mm. Dia akan ada hint tanda-tanda kejujuran. Yeah. Orang yang tak jujur lama kelamaan akan terbongkar ketidakjujuran dia. Mm -hmm. Dia semangat nak jadi AJK masjid. Nampak awal-awal <laughs> macam jujur. Rupanya ada niat lain. Lama-lama dia akan terplanting keluar. Ya. Orang ah orang-orang yang orang yang tak ikhlas ni dia, jadi AJK masjid. Nampak macam yeah. baik. Tapi sebab dia tu tak ikhlas, tak jujur, lama-lama dia akan terkeluar sendiri dia akan hmm. dia akan bila akan gelap hati dia kalau tak jujur ni. Ah yeah. begitulah dalam kerja-kerja kebaikan nampak macam dia oh bagusnya dia masuk NGO Islam tolong orang susah apa mm -mm. rupanya tak ikhlas tak ikhlas dia akan terpelanting keluar. Orang-orang yang tak ikhlas, tak jujur, tak amanah, dia akan terpelanting keluar je daripada kebaikan yang dia duduk sebelum ni. Hmm, kalau dia tak jujur. Itu dia. Ya. Ada kesannya juga lah. Ya, ya. Okey. Tak duga pun boleh jadi Ustaz. Ya. Itu dia. Baik Ustaz. Kita bersama dengan soalan kita di Facebook ni Ustaz. Alhamdulillah. Cik Neng. Uh, katanya saya nak bertanya uh, bagaimana kita hendak mendidik sifat jujur dalam hati kita. Adakah doa untuk tetapkan hati kita untuk yeah. sentiasa istiqamah yeah. dengan sifat jujur ini? Saya dah jawab tadi berkenaan uh, uh, uh. dengan doa itu. Kita yeah. dah jawab. Nabi dah ajar doa tapi susah ustaz nak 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 ingat, nak, nak, nak ingat tadi doa bahasa Melayu je. Ya. ya Allah kurniakan pada diri istiqamah ataupun ya muqallibal qulub sabit qalbi untuk istiqamah kita perlu pertolongan Allah untuk istiqamah ya. Jadi untuk jujur dengan diri untuk istiqamah kita bersama dengan sahabat-sahabat yang istiqamah ya dan untuk istiqamah dalam kehidupan ini kita selalu mendengar peringatan mana nak istiqamah ustaz. Tengok tanyalah ustaz tiap-tiap pagi. Istiqamah kan. Istiqamah dengan majlis ilmu. Ada di tempat kita ada guru, ada para ulama kena bersama di masjid, majlis ilmu dengan para ulama, dengan sahabat-sahabat yang jujur yang istiqamah, kita pun akan jadi istiqamah. Kalau kita duduk bergaul jauh dengan orang yang maksiat, orang yang tidak pedulikan halal haram ya. itu menghalang kita untuk istiqamah. Ya. Kita duduk dalam circle ataupun dikelilingi orang-orang yang uh, istiqamah insya-Allah kita akan terus istiqamah dan moga-moga Allah taala kurniakan pada saya pada para penonton untuk kita istiqamah sehingga ke akhir hayat kita insya-Allah. Ya, itu dia ustaz. Baiklah ustaz. Um, Cumannya um, saya terfikir satu perkara keberkatan itu. Adakah kita boleh sampaikan satu-satu keberkatan kalau kita bersungguh-sungguh tapi tidak jujur ustaz? Boleh ke ustaz? Jadi kalau tak jujur dia masalah problem dari awal lagi. Oh. Ha. Oh uh oh -uh. maksudnya memang kalau kita nak cari keberkatan. Maksudnya dia bersungguh, dia tak jujur dia bersungguh masalah. Niat dulu. Oh uh oh -huh. oh. Uh -huh. Okey. Dia jujur tapi dia tak bersungguh. Iya. Yeah. itu masalah juga tapi lebih kecil daripada yang pertama. Dia jujur dah tapi oh. dia buat kerja acuh tak acuh je. Tak yeah. dia jujur dah. Dia ikhlas yeah. tapi tak bersungguh. Ah moga-moga dengan keikhlasan itu lama-lama dia jadi bersungguh. Oh. Tapi kalau tak ikhlas, tak jujur dari awal, yeah. dia bersungguh ke dia tak bersungguh ke memang masalah problem. Ya, yeah. titik tolak ni ialah pada niat ustaz. Dari saya. awal. Uh, itu Hadi sahabat kita dari Perak macam tadi innamal a'malu binniyat. Bin okey bai ustaz. Uh, mungkin ada soalan lagi kita uh, akan ajukan kepada uh, uh. semua uh, okey cuma yang ustaz ialah dalam kita nak mencari keberkatan ni ramai yang walaupun dalam keadaan jujurnya itu kadang-kadang hmm. tu jadi tak jujur juga ustaz. kemudian bila dah tak jujur tu dah insaf balik ustaz. Yalah tentang istiqamah tadi tu. mungkin ada ramai yang masih lagi tak clear. nak jujur tu adakah kita kena jujur kepada Allah dahulu baru jujur tu kepada manusia akan datang tu ustaz ataupun sebaliknya ustaz. biasalah tu sebab tu Nabi kata orang beriman ni iman dia yazid wa yaqus. bertambah berkurang. Fluctuates. Uh, iman dia naik turun naik turun yes. uh, macam mata wang juga naik turun yes. macam orang saham juga dia uh. kadang up trend kadang down trend yes. tapi dia ada dia ada apa ni catalyst dia lah ada sebab-sebab dia lah. Mm -mm. Jadi uh, uh, iman memang naik turun kejujuran itu kadang-kadang mm -mm. sebab itulah kita kena cari fakta-fakta yang saya sebut tadi. Yeah. Kita duduk dalam keliling orang-orang yang jujur dan ikhlas hadir banyak majlis ilmu kita tengok rancangan majlis ilmu mm -hmm. dekati para guru para ulama itu akan dorong kita untuk sentiasa istiqamah insyaallah orang mm -hmm. yang jauh dari majlis ilmu jauh dari para ulama mereka ni kadang-kadang sebab tak ada peringatan yang datang duduk ah. dengan grup-grup yang lara, lama kelamaan dia akan ikut yang lara itu ah, ya yeah. itu dia Okey Ustaz, satu soalan yang sangat cantik daripada uh, produser kita, uh, Puan hati yang berada di dalam control room tu. Katanya, macam mana ibu bapa? Uh, ibu bapa yang menjanjikan sesuatu kepada anak-anak. Okey, kalau dapat periksa ini, uh, papa akan bagi ini. Tapi sebenarnya itu hanya uh, janji sahaja tapi tak jujur dengan oh, anak. Bahaya. Macam mana tu? Macam mana tu Ustaz? Pandai produser kita buat soalan. <laughs> ya yeah, Ustaz, alhamdulillah Ustaz. Nasib baiklah. Ibu ayah uh, yeah. jujurlah dengan anak-anak sebab uh -huh. kalau kita janji dapat nombor sekian dapat nombor sekian dia tak buat. Uh -huh. Kan? Yeah. <laughs> saya janji dengan anak saya bah ni. Oh, pernah Kalau saya? dapat nombor <laughs> ni saya buat hat. Kalau dapat nombor ni, uh -huh. abi tak akan mesej rambut dia rambut dia dah semakin handsome. Oh, ya. Yeah. <laughs> kalau dapat nombor ni lebih kat abi nak botakkan ke kepala. Oh. Jadi dia sungguh dapat sampai kat hat tu je kita pun tepati janji okey tak payah botak kita pergi kedai gunting handsome handsome subhanallah sangat <laughs> so, dia nak belajar uh, uh, uh. kita anak-anak cuti yeah. cuti kita kata nak ajak pergi mandi kolam uh, nak pergi uh. cuti tepatilah uh, uh sekali kita bohong dia lama-lama dia kata hmm ayah cakap mama tu janji saja je oh. kan janji eh, apa janji di ayah panggil apa sekali janji tidak ditepati kan janji-janji uh, uh, uh. kita kena jujur janji-janji tepatilah yang kita mm. berjanji kat anak kita berjanji gini tipu janji mm. gini kita berjanji abah janji cuti nak pergi mandi kolam tak pergi dah lama kelamaan anak tak percaya jadi jangan marah kalau mak ayah yang suka tipu anak ni bila anak memberontak anak dah tak percaya jangan marah sebab datang dari kita mm. yang tidak tepat janji janji mm. banyak mm. tapi tidak tepati. Oh, ya. itu dia masalah. termasuk dengan anak-anak itu mesti kena tepati janji dan jujur. Ya, Ustaz. Sudah anak -anak. Ya, sudah pasti. Apabila dengan anak-anak. Okey, Ustaz. Mungkin kesimpulan untuk pada topik perbincangan kita hari Allah ini kejujuran dan berkat. Silakan kejujuran Ustaz. Kejujuran akan bawa keberkatan dalam semua aspek kehidupan. Dalam rumah tangga, kejujuran bawa keberkatan. Dalam bisnes jujur bawa keberkatan. Tadi kita tengok iklan nak penamaan calon <laughs> nak pilihan raya, jujurlah yang mengundi yang diundi bawa keberkatan pada negara. Dalam kampung, taman perumahan, jujurlah sesama kita dalam dalam kejiranan kita. Dalam adik-beradik dalam keluarga, jujurlah insya-Allah akan membawa keberkatan. Oh, oh. Lawannya apa? ...lawannya kalau tak jujur... ...dia akan menyebabkan terhakis keberkatan. Sama ada di pejabat, dalam bisnes, dalam keluarga... ...dalam negara, dalam urus niaga, dalam organisasi. Bila ada yang tak jujur... ...dia akan mengikis keberkatan. Oh. Apa tanda keberkatan terhakis? Kehidupan jadi tak tertera. Keharmonian jadi hilang. Asyik bergaduh suami-isteri. Anak jadi tak dengar cakap... ...Allah akbar, waliyah, bismillah. Kita takut. Orang beriman dia cari duit dia cari untung dalam masa yang sama dia cari juga keberkatan. Ya, maksudnya seiringlah ya. ustaz ya akan kalau jujur itu semestinya membawa keber keberkatan insya-Allah. Okey ustaz, semoga kita boleh a uh, panjatkan doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan pimpinan ustaz untuk sama-sama kita terdidik jiwa kita untuk jujur. Silakan ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. lillahi wa ni'amuhu wa yukafi amzidah. Amin. Allahumma inna na'udzubika min an nusyrika bika shay'an na'lamu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim lontarkanlah ke dalam hati-hati kami sifat jujur dan ikhlas hanya kepadamu ya Allah. Amin. Jadikanlah kami suami isteri pasangan anak-anak yang ikhlas dan jujur. Jadikanlah kami <coughs> manusia yang sentiasa jujur denganmu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami tempatkanlah kami bersama orang-orang yang jujur. Kurniakanlah kepada kami sahabat-sahabat yang jujur. Kurniakanlah kepada kami anak-anak yang jujur. Amin. Kurniakanlah kepada kami pasangan yang jujur. Kurniakanlah kepada kami para pemimpin yang jujur. Amin. Kurniakanlah kepada kami kejiranan yang jujur. Amin. Kurniakanlah kepada kami sahabat handai yang sentiasa ikhlas di dalam bersahabat dengan kami ya Allah. Amin. Dan ya Allah, kami mengharapkan kekuatan darimu untuk kami sendiri menjadi jujur dengan diri kami ya Allah, Amen. jujur dengan segala perintahMu ya Allah, Amen. menjadikan kami ini jujur untuk melindungi diri kami dan keluarga kami dari azab-Mu di hari akhirat nanti ya Allah. Lalu kami sentiasa jujur dalam setiap tindak tanduk... yang kami lakukan ya Allah. Ya, ya, ya. Muqallibal Qulub, thabbit qulubana ala dinika ya Allah. Kurniakanlah kepada kami istiqamah untuk sentiasa jujur di atas agamamu ya Allah menjadikan halal dan haram sebagai pertimbangan dalam tindak tanduk kami ya Allah kurniakanlah sahabat-sahabat dan orang di sekeliling kami yang istiqamah di atas agamamu sehingga ke akhir hayat kami ya Allah rabbana ya atina fid dunya hasanah وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار <applause> وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين Alhamdulillah, Alhamdulillah amin amin ya rabbal alamin. Ala. Alhamdulillah terima kasih Al-Fadhil Ustaz Nur Syam Tuan padang atas perkongsian ilmu tentang kejujuran dan berkat hari ini. Aa, ada juga gurau-gurauannya itu. Jadi insya-Allah kita esok akan kembali lagi ustaz ya. Jadi kepada anda oh, semua Esok, esok tajuk apa? Ah esok kita akan maklumkan nanti ustaz. Aa, yes, bagi surprise lagi kepada semua penonton ya, kita ni. Okey cumanya pagi-pagi baiki pukat, pukat digantung tepi titi. Hidup jujur barulah berkat moga ke syurga satu hari nanti. Segala kesilapan kami mohon maaf, kebaikan amal-amal dan sebarkanlah Jumpa lagi esok. Sekian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Islam harus